<laughs> sila Ustaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdih wa nasta'ufiruh wa na'udzubillah min syururi ampusina wa min sayyiati amalina من يهدي الله فلا مدل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه واهتدى بهديه wasthan nabi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd Kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dedikasi sekalian baik kita menyambung semula kuliah Zuhur pada hari ini dengan bicarakan kitab Fiqhul Islami hari ini kita berpindah kepada tajuk yang baru yang dalam bab fikah ni inilah tajuk yang paling panjang sedikit iaitu bab jual beli yang dikenali dalam bahasa Arab iaitu bab al muamalat. Ha, baik. Bahkan siapa yang ada kitab kita berpindah ke muka surat 268. Ah ha, 268. Okey. Sebelum kita pergi kepada uh, bak jual beli ini, sedikit mukadimah ada dari pengarang kitab berkenaan dengan bak jual beli ini ataupun bicarakan kitab muamalat. Okey, saya baca mukadimah dia sikit ya. Kata pengarang kitab Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan manusia masing-masing berhajat kepada yang lain. Sesuai mereka bertolong tolongan tukar menukar keperluan dalam segala urusan kepentingan hidup masing-masing, baik dengan jalan jual beli, sewa menyewa, bercucuk tanam atau perusahaan yang lain, baik dan urusan diri sendiri maupun untuk masyarakat umum. Jangan cara demikian kehidupan masyarakat jadi tak teratur dan subur serta bertalian yang satu dengan lain menjadi teguh. Akan tetapi, oleh kerana sifat loba dan tamak tetap ada pada manusia, suka mementingkan diri sendiri agar supaya hak masing-masing jangan sampai tersesia dan juga guna menjaga sematan umum agar pertukaran dapat berjalan dengan lancar dan teratur maka agama memberi peraturan yang sebaik-baiknya kerana dengan teraturnya muamalah kehidupan manusia jadi terjamin pula sebaik-baiknya ha, pembantahan dan dalam dendam mendendam tidak akan terjadi nasihat luqmanul hakim kepada anaknya wahai anakku berusaha untuk menghilangkan kemiskinan dengan usaha yang halal Semua orang yang berusaha dengan jalan yang halal itu tidak Tidaklah dia akan mendapat kemiskinan kecuali bila dia telah dianggapi dihinggapi oleh tiga macam penyakit iaitu tipis kepercayaan, agamanya lemah akalnya, hilang kesempurnaannya ha, itu di antara bab mukadimah dalam bab jua beli. Okay, baik. Ha, sekarang kita masuk dia punya apa nama dia punya asas-asas jual beli ini iaitu aturan jual beli yang ditetapkan oleh Islam. Tetapi sebagaimana bab jual beli ini satu peraturan yang Allah Taala menjadikan manusia masing-masing berhajat kepada yang lain. Masing-masing memerlukan yang lain. Maka terjadilah tukar menukar barang, sewa menyewa dan sebagainya. Maka Islam menetapkan sistem jual beli. Okey, Secara asasnya, aturan jual-beli. Jual-beli iaitu menukar satu barang dengan barang yang lain dengan cara yang tertentu. Ha, ada tukar barang dengan barang, ada tukar barang dengan duit, ada tukar barang dengan macam-macam. Ha, jadi jual-beli ini secara umum dia punya tarikh dia, menukar satu barang dengan barang. Ha, maksudnya kita beri duit kita, kita ambil barang dia. Itu dina tukar menukar. Baik, perman Allah Ta'ala wa ahallallahu al-bay'a wa riba Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Ha, baik. Jadi sudah tentu dalam bak jual beli itu ada riba. Ha, ada ri, riba. Maka jual beli saja yang dihalalkan oleh Allah yang riba itu tidak halal walaupun dia berbentuk dua beli. Ha, nanti kita bercara tentang riba ni lah. Okey. Ini sebagai apa dasar dia. Permana Allah Taala la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan antara diminkum. Janganlah kamu makan harta yang ada di antara kamu dengan jalan batil Berkaitan dengan jalan jual beli, suka sama suka. Ha, itu asas dia. Okey. Ha, sekarang mari kita masuk dia punya ha, dia punya isi dia dah. Okey, berapa rukun jual beli? Ha, jual beli ni ada rukun dia. Ha, seperti mana al-ma'lum lah kamu simin. Kalau dalam satu kara, bila tak ada rukun, maka tak sah ibadah ada rukun dia. Muamalah ada rukun dia. Uh, baik. Okey. Yang pertama rukun jual beli. Penjual dan pembeli. Uh, kena ada penjual, kena ada pembeli. Baik. Okey. Okey sekarang mudah ya. Benda tu memang ada dah. Selalunya bila kita jual beli tak dapat tidak ada benda tu. Cuma Islam ni dia datang untuk mendetailkan. Aa, untuk menjelaskan. Rukun jual beli ada nanti dulu. Yang pertama, penjual dan pembeli. Aa, jadi makin tahu dah. Aa, cuma masalah dia, syarat keduanya. Penjual dan pembeli itu. Yang pertama berakal agar dia tidak terkecoh. Orang yang gila atau bodoh tak sah jual beli. Uh, ha, orang berakal. Syarat keduanya. Ha, tapi para ulama kata ini barang-barang yang besar. Kalau barang-barang yang kecil tu maka itu dimaafkan. Uh, ha, contohnya kan budak dia nak pergi. Budak umur dalam 3 tahun, 4 tahun belum memayih mana dia reti. Ha, ayah kata tolong beli tu dia pergilah beli. Sedangkan dia tak berakar pun lagi, tak memayis lagi umur 4 tahun tu. Ha, jadi kalau barang beli benda yang kecil-kecil, benda kebiasaan boleh, gula skelo, Tapi kalau nak beli benda besar, rumah ke, kereta ke, motor ke, tak boleh. Ha, penjual dan pembeli, dia kena orang yang berakar. Ha, yang sudah dia memayis dia panggil. 6 tahun lah, sekarang 6 tahun. Ha, baik. Orang gila. Ha, orang gila. Tak sah juga jual, -jual beli. Ha, tapi kalau benda yang sikit-sikit, benda yang kecil-kecil itu boleh. Baik. Yang kedua, ha, syarat bagi pen, dari penjual pembeli ini dengan kendak sendiri bukan dipaksa. Keterangan ayat di atas mengatakan suka sama suka. Ayat apa? Ha, Antakuna tijaratan antara din minkum. dengan kendak suka sama suka. Ha, kalau sekiranya cara paksa tak boleh. Ha, cara paksa tak boleh dalam nampak jual beli ni. Ha, sekarang ni begitu banyak lah kaum muslimin dan muslimat kelan secara terpaksa. Ha, okay. Okay. Contohnya kaum muslimin dan muslimat. Kan ramai masyarakat kita. Ha, kata salah satunya puak-puak bangla lah kena. Ha, kan? Ini berapa udang ni sekilo, Udang besar ni? 50 RM50 kata Bangla tu. Ha, beri sekali ada kata RM45 sudah lah. Kata Bangla mana boleh RM50 bukan RM45. ambil dalam RM45 dia pun cabut. Tak sah jom beli macam tu. sebab apa? Tidak ada kereduan bagi penjual. Ha, dia orang main lagu tu. Ha, kecuali lah kalau pihak penjual kata okey lah halal lah. baik. Ada ha, yang simple-simple saja kau mesti sunat. Okey. Yang seterusnya, keadaannya tidak membazir, mempemboroskan harta orang yang membazir itu di tangan walinya. Ha, penjual dan pembeli keadaannya tidak membazir. Iaitu pemboros. Kerana harta orang yang membazir itu di tangan walinya. Ha, jadi ada juga kadang-kadang kaum -kadang muslim dan muslimat kelan bagi pihak pembeli dan bagi pihak penjual uh, dia melalui pemborosan dalam jual beli. Tak boleh. Ha, uh, nanti dia. Uh, contoh ni tu sebabnya tak boleh orang bodoh. Uh, tak boleh orang yang berakal. Kadang-kadang uh. uh, budak beri ha, uh, uh, kuih uh, apa nama benda tu membazir. Contohnya kaum muslimin dan muslimat kan. Banyak benda tu. Okay. Jual beli tikam. Kedai mamuk, kedai banyak sangat benda tikam. Ha. Masuk duit, kalau kena, mengena. Dapatlah benda-barang. Barang pun tak ada benda pun. Barang apa? Bukan boleh buat makan, boleh buat apa. Kadang-kadang kalau masuk duit, tak kena, tak dapat barang. Ha. Itu jual beli tak sah lah tu. Ha. Banyak sangat. Ramai anak-anak kita orang Islam buat macam ni. Ha. Baik. Apa yang bola dalam kotak Selalu orang okay. buat. Sebab dalam peramanan Allah Ta'ala. Wala tuktu syufaha'a amwalakum ullati ja'alallahu lakum kiyaman warjukuhum piha. Jangan kamu serahkan harta orang-orang yang bodoh itu kepadanya. Yang mana Allah menjadikan kamu ha, memeliharanya. Berilah mereka belanja dan harta itu yang ada di tangan kamu. Ha, itu sebabnya ha, dengan orang bodoh, dengan orang tak ada bakat, tak sah dua beli ada ayat dia dah nampak tu ah baik yang seterusnya balir sampai umur 16 tahun anak kecil tak sah jual beli ataupun anak-anak yang sudah mengerti tapi belum sampai umur dewasa menurut pendapat setengah ulama bahawa mereka dibolehkan menjual beli barang yang kecil-kecil kerana -kecil, kalau tidak dibolehkan sudah tentu menjadi kesulitan dan kesukaran tali masyarakat dia kena balik tapi para ulama' berpendapat kalau barang yang kecil-kecil bolehlah budak-budak gula sekeluar nak beli kuih gula bolehlah. Tapi nak beri barang yang besar syarat ni kena berakal. Seperti rumah, kereta, motor. Apa ha, ya? Ha, itu syarat kepada penjual pembeli ni ada lima. Pertama berakal. Kedua dengan kendaknya sendiri yang tidak, ada pembaziran. baik. Ada satu jual beli di Pakistan kau muslim. di sini tak nampak lah di Pakistan. Dia Pakistan ni dia dia negara dia negara pertanian. Pakistan ni. Itu sebab dia tak kisah. Kalau sekiranya ada sekatan ekonomi, dia negara dia kuat. Ha, dia tak kisah. Ha, uh, sebab pertanian dia memang kuat. Ha, uh, itu sebab saya duduk sana pengalaman sungguh lah. Ha, uh, bawang harga sana kau muslim ini. Sekelo satu rupi. Zaman saya dulu tahun tahun 9 saya balik tahun 95. Saya pergi tahun 87. Ha, uh, bawang sekelo satu rupi. Iaitu seposing. Seposing. <laughs> Murah sangat. Kamu dengan. Ha, nanti dia. Sini skala berapa? Empat ringgit lebih lah. Ha, ah, dia. Ah, ha, lembu. Daging lembu. Zaman saya pergi dulu ke mesin-mesin maklan. Lembu ni habis mahal dalam 24, 24 rupiah. Dua ringgit. Dua ringgit empat pusing. Skala. zaman sekarang apa? Empat pelapan ringgit. Negara dia pengeluar pertanian. Ah, selain pada industri. Ha, ah, jadi dia tak kisah. Jadi kadang-kadang ada satu jenis buah tukang muslim buah pelap buah pelap ha, dia jual beli cium bau pun dia kena bayar lah. Ha. Ah belum pegang cium bau je aku nak cium bau tak leh ah ha, kena jual. Cium bau tu boros tak boros boros tak datang maaf ah pun makan tak boleh cium, itu ha, jual beli tak sah Ah ha, cepat begitu. Ah ha. okay. Yang kedua, rukun jual beli. Yang pertama penjual dan pembeli. Yang kedua wang dan benda yang dibeli. Ini ha yang jadi kalau kita panjangkan sikit, ah ini jadi semasa. Wang dan benda yang dibeli. contoh. Ah sebab contoh kan. Yang ni lah. yang skim cepat kaya tu yang diharamkan dalam Islam. Orang masuk tanya, kau labu apa? Apa pelaburan kau? Sebab Islam mensyaratkan rukun jual beli itu ada uang dan ada benda. Ha. Yang ni tak tahu. Labu je. Apa yang syarikat tu labu? Apa benda dia nya? Ha. Kita tak tahu. Itu tak sah jual beli macam tu. Ini yang yang bank negara haram ke tu dengan syarat-syarat lain. Ha. Dia. Baik. Okay, saya sebenarnya secara peribadi bukan bidang saya buat jual beli ni. Saya, saya belajar begitu je. Aa, kecuali kawan saya macam Dr. Zaharudin, ha, itu mah bidang dia lah. Tapi kita belajar taklah sampai khusus ya. belajar belajarlah buat jual beli ni. Aa, pengetahuan am tu dasarnya ada anda dia. Aa, tapi nak mendekati sistem bank pelaburan-pelaburan ni saya tak tahu buat tu ha, kena maklumat tak ada. Ha, sebab saya tak ambil bidang tu. Ha, masa saya ambil bidang hadis. Jadi sebab contoh kan. Ha, dia, dia. ada seorang ustaz ni. Eh orang meniaga ni dia bukan, bukan dia bukan kenal masa kita. Dia telefon saya pukul 2 pagi. Kering kena Ustaz Zain. Kenapa? Boleh datang rumah lah. Dia kata datang rumah buat apa pukul 2 pagi ni. Ada hal sikit Ustaz Zain. Saya ingat kamu ustahak lah Upa dia. Ha, men datang lah. Rupa-rupanya dia ni menyaga pukul 2 pagi tu kau pasal niaga konyok sungguh lah musim dia suruh saya masuk peleburan dia tengok orang menyaga kau pasal 2 pun dia kacau orang bukan 2.30 petang pagi ha Kawan baik punya pasal. Pergilah masalah. lalu. Lepas tu, dia kata Ana ni Ustaz Zain dia kata, masuk dari Tarikat saya ni untung Ustaz Zain 300 peratus. Kadang-kadang sampai -kadang, 400 peratus. Saya kata hebat syarikat intah ni 400 peratus. Dia melabur apa? Saya tanya. Dia melabur apa? 400 peratus ni? Ah, ada lah labuh. Dalam Islam ni, kalau buat melabuh, dia kena tahu kalau melabuh, amde kendaga apa, dia kena tahu benda tu. Kalau tidak, dia jadi sama. Bersama tak boleh. Dia kata, ada tak Zain? Dia tunjuk kau muslim ni. Tahu tak? Dia punya pendapatan sebulan RM30,000. Dia tunjuk strip bank dia pada saya. Tak terkejut. Ha. Dapat tu gini eh. Saya kata, Inta ni dalam buat jual beli bodoh. Ana pun bodoh Saya kata buat jual beli ni. Aa, dan jangan kata dia bodoh seorang ni marah dia. Ana pun bodoh, Inta pun bodoh tak tahu. Tapi kita pakar Kalau Kalaulah syarikat Inta ni untung sampai 300%, 400%, orang kerja bank negara tu bodoh. Baik dia labur syarikat Inta. BNP, Pemodan Bank Nasional berhak tu. Kenapa dia pergi labur syarikat lain eh? yang untung 30%, 60%? Pergi labur syarikat entah Sedang kadang tu pakar ekonomi. Kenapa dia tak labur gitu? Ah, jadi dia. Anak tak nak dia kata. Ah, baliklah dia. Selagi mana kita tak suruh kata gitu, dia takkan balik. Akhirnya apa dia? Dan tiga bulan je. Lepas tu merundung. Masuk hospital. Darah tinggi. Hutang banyak. Kutik duit orang. Labur. Kutik duit orang. Labur. Akhirnya dia orang dungun caution. Dia kutip orang dungun duit dia labur. Saja. Akhirnya orang dungun kata mana pulang ah tak balik ke rumah. Siapa tak ada. Haa nanti dia. Haa itu sebabnya yang dia beli ni uang dan benda yang dia beli. Apa dia? Haa dia. Kan tak tahulah tempat mesti dah sampai ke. taman Malewa dah sampai dah. oh, jadi bertengkur. Ustaz-ustaz bertengkur. Ada satu jenis paliburan yang orang buat 888. pandai dengar tak? Tak pandai dengar. 888. Melabur 888 ringgit. Ha. Ah. Maka puak-puak ni dia pandai dia cari ustaz. Sebab pertama ustaz ni orang cakap orang percaya. Pertama. Yang kedua ustaz ni ramai anak murid. Bila buka je nak anak murid muslimah. Caya belakang. Uh, jadi kalau tuan-tuan labur, saya ni jadi ejen satu syarikat, ha, uh, labur, kalau labur 888, dia dapat akan sebuah rumah. Oh, dapat sebuah rumah. Lepas tu akhirnya kaum muslim semak kan, dia datang rumah saya. Okey, ni. Bila kita mengaji buat jual beli, rukun jual beli ni tambah penjual dan pembeli. Yang kedua, wang dan benda apa kau berjaya. Okey, saya nak tanya. Kalaulah satu juta orang melabur ke syarikat intah yang jadi ejen ni, 888, boleh tak syarikat intah mensediakan satu juta unit rumah sebab intah kata dapat sebuah rumah? Dapat tak? Satu juta. Kalau tak dapat, tak boleh. Sebab benda tu tak ada. Yang pertama, yang kedua saya nak tanya. Agak-agaknya 888 kena dapat betul rumah besar so mana rumah tu agak-agaknya. Kena jelas so besar mana. Karena nak buat kebayang ke macam ni, 888 tak boleh buat kebayang. Tak boleh. Tak boleh. Yang ketiga. Di mana agak rumah tu? Ha, kalau dapat, itu Islam ni dia nak benda. Benda tu nyata jelas. Kalau sekiranya dia awangan, tak boleh jawab dia minta tu. Inilah paleburan, paleburan ni kita kena jaga gitu. Haa, dia dia. Di mana rumah tu agaknya buat? Kuala Lumpur, tu saya cakap lah. Kuala Lumpur ni lombong tak kambus lagi orang buat lot dah tau. Ha. Dekat TNB, di, di dekat TNB apa nama, ala, dekat Kepung tu ha. Pekal kambus lagi, orang dia buat lot lah. Dia dia. Bolehkah? Kalau orang labur satu juta, orang boleh tak syarikat dia satu juta, dia satu juta unit rumah. Boleh? Di mana? Kalimantan. Siapa nak pergi? Buat batak tu. itulah. Islam kata, rukun dia ni, uang dan benda yang dia beli. Apa benda yang kau labur? itu. Ketidak hukum dia haram. Ha, baik. Okay. Syarat keduanya. Ah, ha. Wang dah boleh beli dia. Suci, najis, tak sah jual beli dan tak boleh jadikan wang untuk dibeli. Seperti kulit mayat yang belum disamak, Bukan kulit mayat. Ni. Kulit bangkai, kulit mayat ada ni. Kulit bangkai. Tapi tu arah, pengarang kitab ni, dia, dia campur Melayu arah. Mayat tu arah. Ah, ha, bangkai Melayu kulit mayak dia kata kalau belajar kita sendiri apa pula ustaz kulit mayak ni kulit bangkai kan mayit tu bangkai Ah, ha, hurrimat alaikum maitah diharamkan kamu makan bangkai bukan makan orang mati dah Ah, ha, jadi ha, macam kulit binatang tak boleh dia najis ha, contohnya ialah kulit binatang yang diharam dimakan seperti kulit ular orang kulit bewak, kulit boya. Ha? ah, ha, kalau jual je begitu, tak boleh dia kena dia samak. Masuk dia samak ni, iaitu disucikan dia dengan air tanah. Dia sucikan dia dengan alat kimia ke apa ke itulah. Bukan samak macam anjing tu. Ha, jadi boleh. atau eh, tidak, tak boleh. Ah, jadi. Ha, kecuali kalau kulit lembu tak apa. Ha, kalau lembu tu mati dalam keadaan dia semelak, ha, kita jual kulit lembu. Ah boleh. Ah ada orang jual kulit lembu. Aa, aa, di Pakistan dia jual kulit lembu kau mesti. Sebab diorang tak pandai nak buat kulit lembu tu buat makan. Ah orang Indonesia kulit lembu dibuat makan. Dia orang faham buat makan gula jangak. Di Pakistan tak mesti kulit lembu. Ah sebab diorang buat aa, kulit lembu tu buatkan bola, buatkan baju. Ah itu sebab bola kepada dunia tu dia buat di Pakistan. Ah, baik. Itu sebabnya kalau nak beli baju kulit belilah di Pakistan. Original. Dia tak ada tipu. Ah, dia memang ori semua. Ah. Okey. Tapi kulit tu tak boleh sama dah sebab binatang di sebelah. Tapi binatang yang haram dia makan dan yang mati yang halal dia makan tapi tak semelih, dia kena samuk dulu baru boleh jual. Kalau tidak tak boleh. Ah, baik. Okey. Tempat lain lah tempat kita ni kaum muslimin dia tak tak pandang pada macam tu. Ha gitu. Tempat lain jangan kalau dia talent kulit ular ni menjadi sungguh orang buat. Ha. sahabat Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam An Jabir bin Abdullah khala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah wa rasulahu harrama bay'al khamr wal maitah والحنذير والأصنام فقيل يا رسول الله أرأيت سهوم الميتة فإنها تتلى بها السفن وتدهن بها الجلود ها؟ بل ونستنصح بها الناس قال لا، هو حرام قاتل الله اليهود إن الله لما حرم عليهم سهومها uh, hamaluhu summa ba'uhu ak, samanahu. Bukhari wa Muslim. Dari Jabir berkata, Rasulullah SAW berkata Nabi SAW, sesungguhnya Allah dan Rasulnya telah mengharamkan jual beli arak. Ha, beli arak, dia memang tak boleh. Ha, sebab bukan arak tu najis dah. Arak tu dia barang diharam diminum. Di tak boleh jual beli. Ha, Ha, tapi banyak benda lah, customer kalau ada fikir jual-beli arak ni, termasuklah lah boleh jual, baik. Arak ni, kamu mesti ada empat gulungan yang terbabit dengan arak. Ah, ha, jadi empat gulungan terbabit dengan arak. Itu ikut hadis. Kalau ikut pendapat ulama, ada lapan gulungan. Kita ambil empat je. Ha, ikut hadis ni. Yang pertama orang tukang buat arak. Ah, ha, dosa. Yang kedua, kaum muslimin dan muslimat kelan orang minum arak. Yang ketiga, kaum muslimin dan muslimat kelan orang yang tuang arak. Yang keempat, orang jadi wakil arak. Ha, sudah. Ha. Orang buat arak satu, yang tuhal anak. Yang kedua, orang minum arak. Yang ketiga, tukang tuang arak. Dia tak minum, cuma tuang je. Ha, yang kedua jadi ejen Arab. Termasuk dreba peter Arab. Nak macam mana? <tik> Saya kaum muslimin satu hari tu tak? Ini cerita ni. Sebab tengah hari ni kena cerita. cerita ada tu ngatuk. Saya takdir Allah. Tiga tu mengajar Selkom. Selkom tu di bawah. Masih lagi di bawah syarikat TR lah. Tajuddin Romli. Ah, dia sebenarnya saya dia beli ni memang si peribadi dia memang buat bueno, amalak dengan orang bagus dan selkom tu dia ada satu badan badan orang kata jabatan agama ada dia pengurusannya bawah dia itu ada ha. saya mengajar situ saya mengajar satu kitab nama dia Al-Qabair dosa-dosa ha ketika tu dia ni juga jadi pemusim mas. Aa, takdirnya hari tu saya mengajur selalu dia tak datang. Tak ada pada sibuk kerja dia. Hari tu dia datang. Bila dia datang saya tak perasan dia tam Duduk buat warang dia menentu zuhur dan surau. Surau bangunan TR tu lah. Nanti. Dekat gereja apa dekat dekat apa nama tempat semayang Cina tu. Ternah tu, tu ternah. Saya tak perasan di Tanzri. Kena pula saya mengajar buat tu antara dua besar iaitu arak. Hari tu memang jadual dia memang arak tu. Ingatlah. dalam dia kata kereta arak itu terbabit lapan gulungan. Ha. Ikut adik empat. Pertama orang minum arak. Kedua orang yang bawa arak. Yang ketiga orang jadi wakil arak. Yang tiga orang jadi tuang arak. Lepas tu, lepas saya habis tu. Ustaz, saya ada pertanyaan sedikit. Oh, sah, sudah. Saya berpandang. Weh, tak of the berdebar hati. Hati susah nak jadi Tok Musti ni. Berdebu sok ma. Ustaz kenal saya tak, dia Oh, kenal Tan Seri. saya ni pengusimah, Ustaz. Oh, ya. Yeah agak-agaknya bagaimana dia tu. Bila saya ni jadi pengusimah, saya tak, wallahi ustaz saya tak minum arak. Saya tak minum. Tapi mah tu bawah jagaan saya. Dalam mah ada pula minum arak. Jadi ada tak saya ni jadi wakil arak? Aduh! Tak kata we tercabar eh. Ah, nak jawab tak boleh. Ah, dia dia. Lepas tu saya katalah. Tan Sri nak ikut nak nak saya jawab ikut kitab ke ikut ikut ambil hati orang. Eh ustaz jangan ikut jangan jaga hati saya. Ikut apa kitab kata. Hologu kamu sini. Hukumnya ah ha, dia termasuklah dosa sebab jadi wakil Arab. Walaupun saya tak minum, ya walaupun tak minum juga. Saya tak puas hati ustaz deh. Lepas kelas ni boleh tak naik jabat saya? Ah aku tak mahu lagi tu. Ah oh sudahlah. Saya kau muslimin buatlah semayan sunat tu lama, cicak oh, kokot dia lari aku lari ya? Malahan cara dia gitu. Dia tunggu. Hop. Oh, EJKS selkong marah Saya, apalah ustaz kata begitu. Aku nak kata guanya buat hukum ni tu. Ah oh, dia takut tentera marah ah. Ha? Ha, Lepas, dia. Pati naik dah tingkat dia tingkat 15. Betul ustaz, saya nak tanya ustaz. Kira saya tak boleh nak jawab apa tentera. Saya nak tanya tentera. Nak suruh saya jaga dia ke atau gitu. Kalau nak jaga saya tak nak jawab. Kalau sekiranya Tuan Seri berlapan dah ada, saya nak jawab. Hukum tak boleh. Ada dosa. Oh gitu Ustaz dia. Jadi nak buat macam mana? Nak buat macam mana? Berusahalah untuk apa yang kita boleh. Boleh buat. Uh, kalau tak boleh, kita tobat lah. Uh, gitu lah. Uh, lega hati dia. Boleh balik. Eh, kau macam ni nak macam uh, hati dia. Memanglah aku macam ni. Uh, kalau gitu, dari lesen harap macam mana? Orang ambil lesen harap. Uh. Dia masuk Oh. Huh? Dia masuk. Uh, hati dia. Ah tu yang disebut dalam hadis tu kaum muslimin dan muslimat. Ah jadi bagaimana agak-agaknya jajahan ni dia jadi di, Islam dia panjang? bagaimana kalau anak kerja Ustaz 7-Eleven? Kan tak ada jual ada, arak ke sebut dan tu. Ah. Ada tu orang beli arak. Kasber. Ada ke? Anak pula jadi penjual. Ha termasuklah. Ah. <gul> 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 kalau ikut Datuk ismail Kamus sebab dia banyak kamus dia baca kan. Lah. Ha? Dia kata bagi pendapat aku. Kalau mesej rumput di kilang Arok pun. Kerana sabit. Mesej Mesti rumput di kilang mana. Tempat mana. Sebab agak. Ha, sebab agak. Haik juga tu. Walaupun mesej rumput. Oh lain tu lah. Ha, mana pula orang Melayu bawa. Oh, Kadang-kadangnya. Lori arak Ah, ha, termasuklah kaum muslimin dan muslimat tu. Ha, tu bisa ni harok ni. Ha, baik. Hmm. Atau berkait laki kira kaum muslimi dan muslimat ha, kalian. yang kedua, iaitu dan bangkai. Ha, bangkai dia memang diharamkan untuk makan. Jauh beli atau tak boleh. Ha, Tapi kalau sekiranya ha, dadah macam mana dadah? Ha, dadah ni boleh tak kiyah kepada darah. Akan mengaji ji luas sikit ni. Bawas tidak. Ha. Ha, dadah. Ha, dadah tak ada kiyah pada harga. Ha, itu Sebab dadah ni. Dia tidaklah memabukkan. Cuma mengambil dos yang banyak. Itu yang merosokkan akal. Tapi sifat dia tidak begitu. Arak ni, sikit atau banyak nabi kata qalla wa imma qalla wa imma qashra wa kullu haram dadah ni kalau kiyah kepada arak dadah sikit pun haram dalam penadol ada dadah tak dalam penadol ada ah kita haram makan penadol ada juga ada tidak kamu cincin makan ah tidak itu sebab dunia dah beriktiraf dah ganja itu satu daripada perubatan. Dunia dah itirah lah. Ha. Akhirnya, Yasin terlepas dari perempuan gantung. <laughs> Kerana dia tak sedar. Dia untuk berubah <laughs> je. Ha. Jadi, lucu lah kita ya. Alam sayang. Ha. Jadi, baik. Macam-macam lah ni. Ha. Uh, Undang-undang mana saya buat. Ha. Uh, lain lah tak ada Ha. Uh, dadah lain. Ha. Uh, dadah tu sebab dia mendatangkan kemederakatan. Ada ha, berpandu kepada sikit dan banyak. Kalau silap penggunaan bawa haram. Baik. Yang keduanya, ha, iaitu gemuk bangkai. Ha, gemuk bangkai ni lemak bangkai. Ha, lemak bangkai. Tak boleh. Ha ni. Ustaz, sebab apa lemak bangkai? La ilaha illallah. Tempat kita tak mesyuruh lah ke muslimin. Aa, kalau tuan-tuan pergi Pakistan, lemak-lemak ni, lemak binatang tu diorang jual. Dia buat satu minyak, dia panggil minyak gi. Kalau lembu tu banyak minyak kan, banyak-banyak lemak dia, dia masuk dalam tong tu dia rebuh. Aa, lepas tu akhirnya dia bekukan, jadi minyak gi. Saya dulu makan minyak gi ya, kau macam-macam maklan. Oh tu jadi buncit ke depan tu. Ah, maka banyak Ah, jadi orang Yahudi dulu, lemak binatang ni, lemak-lemak bangkai ni dia ambil, dia buatkan lampu pelita. Ah, dia buat lampu. Ah, lepas tu dia buatkan iaitu tampal kapal. Mana kapal yang bocor-bocor tu ditampal dengan lemak. Lemak. Ah, itu lebih cantik. Ah, daripada peteri-peteri dia masuk air juga, lemak tidak ditutup. Jadi lemak bangkai ni dijual beli. Maka tu sebabnya, Ya Rasulullah, bagaimana orang Yahudi diharamkan dia makan lemak bangkai, dia orang jual, tu dia makan duit dia. Ha, Nabi kata, ha, Allah Ta'ala nak orang Yahudi ha, mahalakan perkara yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Ha, jadi baik. Tempat kita mana ada lemak-lemak ni, kalau macam ni, tidak boleh. Semua itu adalah haram celakalah orang Yahudi tak kala mengharamkan Allah akan gemak bangkai lemak bina bangkai maka mereka hancurkan lemak itu sampai menjadi minyak kemudian mereka jual minyaknya lalu mereka makan wangnya ha, ha. babi haram makan kan Lepas tu kita tembok babi, kita jual Kini babi. Cuma ni kan? Orang Melayu dulu, orang kampung. <laughs> Orang kampung ni la ilaha illallah. Ilah Tandus pemikiran dia orang. Tak keluar. Pergi tembok babi. Berjual cina, Jual ke Makanlah duitnya. Begitu juga kalau macam ni orang kampung. Hantu dia. Curi ayam. Curi ayam orang. Orang kampung kita. Tak nak makan semelih. Curi dah haram. Tapi nak makan semelih. Halal ke? Haram juga. <laughs> Ini eh, macam pandai kau macam. Itu mazak botak cing belaka Ha. Curi duit. Lepas tu kau muslimin dan muslimat kelam. Lepas tu sedekah. Walau aku aku duit. Tapi aku beri kepada badan kewajikan miskin 400 juta pun. Oh, haram. Tapi tak tahulah. Sekarang ni. Tak ketuh pemikiran orang Melayu ni saya letih letih tak boleh dia benuk sangat pada orang lain ha, saya buat contoh kan contoh orang ni suka sangat kalau suka sangat dapat duit satu ringgit ha. macam nenek lah kampung dia simpan duit bawah bantah ha, simpan sikit sikit duit bawah bantah kan ada ha, simpan sampai ribu lama, sampai tiba-tiba mari pencuri masuk rumah nenek yang curi duit nenek tu. Bila bergulir-gulir lah nenek tu sedih sangat menangis. Tiba-tiba pencuri tu datang ke insafan. Dia kata mokcik, yang duit mokcik yang saya, yang hilang tu saya tu kan curi punya. Mengamuk lah mokcik tu. Tapi tak apalah mokcik. Saya nak pulang RM5 boleh tak? ambil dah rm ringgit. Mocik kata baik sangat anak ni. Curi duit aku nari pun pun rm lima, lima ringgit. Begitulah rakyat Malaysia kau mesti semak tuan. Wah rompok belian-belian. Banyak merompoknya. Belian-belian. Tapi beri setahun seratus ringgit seorang. Oleh baiknya. Ya ilaha illallah. Otak. hati Ah, ha. ha, ha. ha. <laughs> tak apalah sembang-sembang di tengah hari. Ha. jangan baik mengantuk yeah. ha. jangan maruh, Ya. jangan marah ya. baik. Ha. yang seterusnya habis. Ya. Yeah. Ha. syarat pertama tadi rukun jual beli, penjual ada pembeli. Yang rukun wang dan benda. Kena ada. Wang ada, benda ada. Kalau atas hangin, memang tak boleh. Tak Ah, Baik. Syarat uang dan benda kita nak beli itu, kira benda itu tidak najis. Yang kedua ada manfaatnya. Tidak boleh menjual sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Mengambil tukaran ter terlarang juga. Kerana masuk dalam arti menyesiakan harta yang terlarang dalam kitab suci. Ha, benda haram tak boleh. Ha, baik. Yang seterusnya ialah iaitu barang itu dapat diterima diserah tidak sah jual beli suatu barang yang tak dapat diserahkan. Ha. Contoh. Ha. Jual beli sah diterima. Kita kata ramai tak orang kalau musim buah duku, musim buah derian. Ha. Bila, bila datang waktu dia, dia pajak buah derian tu. Buah duku. Ini seka ni berapa ni? Seka ni berapa ni? Ha. tempat saya panggil Panggil pajak sebab dia tak boleh panggil apa. Ha, berapa? Ha, sama. Lepas tu, pokcik katalah, gini lah anak. Selalu pokcik buah duku ni seka ni lima ribu. lima ribu lah. Ha, Bodayan mahal lagi. Tapi masalah dia, buah tu baru berputih. Derian baru berbunga. Tak boleh nak pajak. Ha, tak boleh. Sebab belum terima lagi. Kemungkinan bila kita bayar benda berputih, kadang-kadang tak jadi buah, entah tak jadi tak jadi buah. Ha, boleh faham tu? Itu sebab Nabi kata boleh. Kita nak pajak buah ni. Hatta ya bedu sila aha. Ha, sila iha. Hingga ternyata dia masuk boleh petik dah, boleh pajak. Ha, ni semua orang yang boleh petik dah. Ha, boleh dah buahnya. Ha, itu boleh tapi tengah berputik tak boleh sebab hujan panas hujan panas makan burung makan apa tak jadi duit dibayar dah Itu ha, tu je syarat benda tu benda yang boleh diterima dah Kalau dia ambil ha, benda lah. ibarat cinta baru berputik bila tentu jadi lagi ke kemijang pelamin betap betul. baru putik cinta Haa, nanti dia baik <laughs> aduh aduh ada ada ustaz-ustaz. Ustaz-ustaz ni lucu kau muslim. Saya <laughs> nak pecah rosi ustaz ke. Ustaz kalau bertemu ustaz di kalang ustaz, dia tak ada cerita buat pekoh-pekoh tak ada. <laughs> tak ada cerita buat hadis-hadis jarang -hadis. saya jumpa ustaz tak cerita dekat orang baik lah. Ha, baik tak ada. Nanti dia. Kalau Dr. Laura tu saya cukup. Dia memang orang baik kita. baik saya lah. Kalau bertemu dia, hadir, Saya Sembang, sedap ilmu hadir dia Lorah, lah uh, Dr. Zemi itu bagus yang lain tu kamu kalau cuma ustaz cerita kawin dua sama teman ustaz kawin dua kawin tiga kawin dua kawin tiga la ilaha illallah uh, yeah. yang lain jadi laki aku seorang tak lah jadi lagi betul <laughs> adik kemak tuan beri sakit kalau tak sakit wallahualam <laughs> Ha, tak boleh cakap isteri tak ada di rumah hari ni <laughs> Lepas tu kau mesti mesti makan ha? Ada seorang tu dia sebab saya ni Kalau ustaz yang sejak umur-umur Berumur lah Yang lain tu muda-muda lagi satu itu ustaz Zain nak minta pendapat ustaz Zain ni Ana nak kahwin seorang lagi Syekh kalau entah nak kahwin seorang lagi Macam mana isteri pertama dah clear ke dah. Kalau isteri pertama clear, okey lah. Jangan pula minta kahwin kedua, roboh pula rumah tangga pertama. Tak, tak nak macam tu. Tapi Ustaz Zain, yang kedua ni, cinta sudah berputih. Allah Ustaznya pandai bermadah Betul tak betul. Cinta dah berputih, Ustaz Zain nak macam mana. Saya kata gini lah Ustaz. Kalau ibarat buah berputih, boleh lagi batang. Kalau ibarat buah dah masuk, lain sikit, nak makan dah lah. Kata. Okay. Kalau putih belum jadi, tidak. Terus ditutup telefon. Ah, <laughs> ha, ya. ha, tengok. Cara jual beli, kalau mesti muslim, nak mesti lah. Pertama, rukun dia penjual beli. Yang kedua, ada benda. Ada barang. Ada wang. Tadi kalau di atas ni tak boleh. Ah, ha, baik. Yang ketiga. Ha, Lapak jual beli ni kena ada akad dan kobol. Akad dan kobol. Akad dan kobol ni adakah wajib lafaz? Dalam buat jual beli? Tak wajib. Ah, ha. Asalkan ada akad ni jual kobol terima asalkan menepati akan maksud jual dan terima itu nama dia akad. Tidak diwajibkan jual beli. Tidak diwajibkan lapar. Kalau diwajibkan lapar kan orang tua-tua dulu kaum muslimin kajur dia kata, aku jual lah barang ni yang seorang pula kata aku lah beli ada pandangan dalam mazhab imam syafi'i bukannya bukan imam kata ulama-ulama dia wajib lafaz aku jual aku beli. Kata ulama kemudian seperti Nawawi al-Baqarah tak wajib lapar Yang penting ada unsur akad. Kalau sekiranya wajib lapar aku jual aku beli. Kita nak beli air dalam dalam mesin tak boleh lah nampaknya. Betul tak Ah, beli air dalam mesin kau Air apa? Strawberry. Haa taruh RM1.80. Lepas tu petang strawberry. Ha, keluarlah botol tu. Aku jual, aku beli air dengan botol ni. Tu. Tunggu mesti cakap aku jual. Kalau dia tak sok. Kalau wajib lah faham. Ha, tu ulama kudu dah faham dah buat tu. Ah, dia, Tak wajib fah lah faham aku macam ni. Kalau ni wajib lah faham kau macam ni. Jam, supermarket. Pakcik saya beli minyak dengan harga sekian. Ah, harga minyak lima liter pak cik. Dulu tiga per tiga, sekali empat puluh lima dah pak cik. Haa tu dia. Yang ni aku beli berah pula pak cik. Jeng dah jalan. Jadi punya petak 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 berapa haa. 300 bayar. Susah. Tak perlulah. Aku beli minyak. Aku beli apa. Ha, tak Kalau lah orang menetapkan lafaz itu menjadi wajib dalam akad jual beli letih kita. Itu ha, itu sebab Imam Al-Burawi, Imam Nawawi dia kata tak wajib lafaz bahkan ada unsur akad sudahlah. Ah, ha, baik. Yang keempat. Ah, ha, itu di antara kaum muslimin dan muslimat kalian ah ha, ha, ada ada tiga eh nah. Pertama, apa dia? Rukun jual beli, penjual dan pembeli. Yang kedua barang, apa duit. Yang ketiga adalah akad. Ah, ha, barulah sah jual beli. Ha, lain kali kita sambung pula bab aa, berapa jual beli yang sah tapi terlarang. Ah ni cantik. Ada jual beli tu sah tapi dia terlarang. Apa ni ustaz? Apa pula jual beli sah tapi terlarang? Jadi takut pening kita tangguh dulu. Kita tangguh ke depan. Apa kalau ada kelas ke depan. Kejualan. Jual beli sah tapi terlarang. Apa agak-agaknya beli sah tapi terlarang. Aa, nanti dia. Fikir-fikir dulu lah. Ha. Ada soalan hari ini? Boleh, Encik Izam? Ya, okay. Ada banyak soalan daripada jemaah. Soalan nombor satu. Uh, bilakah sepatutnya kita berdoa uh, untuk mendapatkan keberkatan uh, arafah? hari Jumaat ini lepas asar sampai maghrib atau bagaimana Ustaz? Dia kalau tengok yang laporan haji ni, dia ukur hari Jumaat. Maka lepas zuhur kan? Lepas zuhur. Maka kita lepas asar Lepas asar bawa ke isyak, itu waktu mustajab. Ah, ha, berdoa. Ha, bukan hari Sabtu. Hari Sabtu, hari dah habis dah. Kalau kita bincang, sedikitlah. Sebab dulu memang tidak ada tidak ada laporan media masa lain pun tak meluas dulunya. Sekarang ni selalu ada. Kita dengan Saudi ni, kita cepat lima jam. Ya. Lima jam. Kalau kita mengaji waktu ukuh, ukuh bermula-bulanya tergincir matahari. Ada 9 durijah. Artinya iaitu uh, hari ke-10 sebelum subuh. Jadi kalau sebelum subuh hari satu di Saudi, pukul empat habis habis ukuh dah. Waktu ukuh dah habis dah. setengah. Di Malaysia hari Sembilan 9.30 pagi. Kita baru nak puasa. Waktu ukuh di Saudi dah habis dah. Kita baru nak puasa. Ah, ha, itu sebab saya lebih suka pendapat Ibn Rajak lah Hanbali. Dia kata kalau raya haji ni uh, puasa Arafah kita ikut Saudi. Kalau raya puasa kita ikutlah negeri masing-masing, negara masing-masing. Saya, saya pilih hari Jumaat lah. Uh, dan ada pula ustaz pula kata. Dia kata kalau puasa hari satu. Kalau berdoa hari Jumaat. Sebab apa Jumaat? Sebab tu hari hukum. Kerti pula hari Jumaat dia hukum. Uh, dia hari Jumaat. Mula lepas. Ada lagi? Okay? Soalan seterusnya. Uh, ada hadis daripada Nabi SAW tidak membenarkan sahabat yang menjadi makmum membaca Al-Quran semasa baginda membaca surah-surah ketika solat-solat uh, yang uh, jahar bacaannya. Sahih Ustaz. Hadis itu riwayat Imam An-Nasai Rimallahu Ta'ala. Ada satu hadis Nabi SAW Ketika Nabi, Nabi, baca Quran, maka para sahabat ikut. Ikut apa Nabi baca dalam semayang tu. Lepas tu Nabi dengar, siapakah yang baca aku, itu aku baca tadi? Ana ya Rasulullah kata sahabat tu. Nabi kata jangan ikut aku baca, melainkan patihah saja. Ha, tu hadis tu sebut patihah je. Yang lain, tidak disunatkan. Tidak disunahkan. Bahkan makruh kalau imam baca surah, kita ikut tu imam baca surah. Makruh. Dan kita kena dengar. Kecuali Nabi benarkan ha, ketika mana aku baca surah, kecuali surah Al-Fatihah. Ha, boleh kamu baca. Yang lain, diam. Ha, itu betul hadir. tu. Raya Imam Nasai. Ada lagi? Soalan seterusnya mengenai tawah sunat, Ustaz. Err... Uh... Adakah tawaf sunat ni kita mengikut seperti tawaf kita melakukan uh, umrah atau haji atau bagaimana Ustaz? Ya, tawaf sunat ni kaum muslimin ada perbezaan sedikit. Tawaf sunat tak ada dikatakan pakai ihram. Itu saja. Tapi ni sebuah tawaf kena ada uduk, kena cuci ada kecil ada besar tujuh kali menutup aurat, ha, itu memang biar. Seperti biasalah tawaf sunat ni seperti tawaf haji dan tawaf umrah Cuma bezanya, dia tawah sunat itu tak perlu pakai ihram. Itu je beza dia. Ha, ni. Dan tawah sunat ni, ha, kalau kita puntis paruh pun, sebetulnya buat tak ada kena apa. Tapi tawah haji dia kena, tawah umrah dia kena tujuh betul-betul. Tidak -betul. tak sah tawah itu. Ha, tapi kalau tawah sunat, kalau tak cukup tujuh, maka tidaklah mencacatkan, tidaklah mencacatkan apa nama apa, apa tidak memanglah tak tak sahlah tawaf sunat tu ha, tapi dia tidak mencacat Di mana tak sahnya haji tak sah nak umrah ha, cuma itu je beza saja pakai ihram dan lain, lain semua sama anda lagi uh, soalan seterusnya mengenai muamalat ustaz uh, andai kata kita Katakan saya pinjam uh, uh, perlu pinjam beras daripada Tuan Mufti kita. Uh, 10 kilo beras yang nama uh, cap rambutan uh, Jasmine Ustaz. Saya janji dengan Tuan Mufti kita untuk bayar bulan depan. Tapi bulan depan uh, sekarang harga dia RM50 uh, satu kampit. Bulan depan dia jadi RM60 satu kampit. Di situ uh, ada unsur riba ke Ustaz? Okey, dia tidak ada unsur riba. Kalau sekiranya beras dengan beras. Kalau misalnya mata pinjam pada mufti beras harga RM50. Kita ambil beras. RM50. Tahun depan pula kita nak beli beras yang sama. Tapi harga RM60. Ah, ha, kita kena bayar lah sebab timbangan yang sama kena bayar. Walaupun harga tu RM60. So, itu semasa. Itu tidak riba. Sebab beras dengan beras. Ha, tapi kalau sekiranya kaum muslimin dan muslimah kelan, ambil beras, lepas tu kena bayar pula ganti beras. Kalau sekiranya beras tu 30 kilo, kena bayar 40 kilo. Ha, tak kena. Ha? Ha, tapi kalau beras sama beras, tapi harga berlainan, itu tak ada masalah. Ha, itu semasa. Macam dulu lah, kaum muslimin dan muslimah kelan, kita pinjamkan duit dolar orang. Pinjam, weh, duit dolar. 100 dolar, kan? Ha, benda satu dolar, harga tu satu dolar tiga, tiga lapan kosong. Ha, satu dolar. Tiga lapan Sekarang ni $400 lebih. Ha, jadi kita belilah buat duit tu $400 lebih, bayar satu ha, dolar. Nanti ha. tak Itu semasa. Itu saja. Okey. Kau mesti tak ada soalan. Ustaz, ada satu soalan Ustaz. Tentang uh, kita memalat tentang perniagaan yang diharamkan macam benda najis. Najis kan, bag, macam tek kambing, tek ayam ni kita beli untuk pertanian tu. So kita beli najis tu macam mana hukumnya Ustaz? Beli dan jual. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kalian, pendapat ni ramai orang ambil pendapat Imam Bukhari. Dia tinggal pula pendapat Imam Sabi. Itu sebab muamalat ni luas. Kalau ikut pendapat muslimin, ini tak boleh. Taik kambing, taik ayam, walaupun dia jual beli, duitnya ambil makan. Tak boleh. Tetapi orang ambil pula bermazhab Imam Bukhari. Sebab Imam Bukhari kata, setiap binatang yang halal dimakan. Barang yang keluar pada dua-duanya tidak najis. Kalau ayam, dia halal dia makan. Taiknya tak najis. Kambing, air dia tak najis. Ada orang yang nampak Bukhari pula. Kalau ikut orang ini, memang tak boleh. Ha, jadi atas dasar itu, kaum muslimin dan muslimat kalian, ha, ha, jawapannya adalah dari sudut itu boleh tiap ayam, boleh tiap kambing, boleh. Kalau ikut pendapat Bukhari bagi tak najis. Kerana berpandu pada hadis juga yang Nabi suruh minum air kecil unta tu. Ah gitu. Eh, pandai pula ambil pendapat tu. Ha ya. Yeah. tu bila kita mengaji ini seronok sikit kaum muslimin bukan kita nak bukan kita nak talfit berpindah mazhab kita ambil mana pendapat yang kuat ha, dia boleh kalau ikut dapat macam yang kan tak boleh semua. kau macam cuma kelas tak boleh Ya? Macam kita lah zakat piterah. Dan mazhab sebenarnya tak boleh dengan duit kena dengan berah. Ha, selama ni bayar dengan apa? Semua dengan duit dah. Tak so kata mazhab sebenarnya dengan duit kena dengan berah. Ha, pandar pun ambil mazhab lain Mana pun dapat kata boleh. Ha, dia, dia Tak boleh kita meletakkan mana mazhab Kita ambil mana pendapat lebih kuat waktu kita pegang. Ha, Allah Allah. ان شاء الله اختي شاء الله آه. استاذ اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك الله وبحمدك لا اله إن الا إلى انت واستغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته جزاك الله خير استاذ